Hey guys, Assalamualaikum. It's me Nina and welcome back to Nina Story. Okay guys, kes hari ni adalah sebuah kes yang sangat kontroversi yang pernah terjadi di Mexico pada tahun 2010. Cerita dia tentang kematian seorang budak perempuan yang berusia 4 tahun yang penuh dengan misteri. Jasad dia yang tak bernyawa ni dijumpai tersepit celah katil selepas 9 hari dia menghilang. Padahal dalam bilik tu setiap hari orang masuk dan cari dia tau. Walaupun kes ni diklarifikasikan sebagai kemalangan, tapi sebenarnya ramai yang percaya yang budak tadi tu sebenarnya yang telah dibunuh oleh orang yang terdekat so kalau korang nak tahu macam mana pula cerita penuh pada kali ni make sure tengok video ni sampai habis tau and so without wasting any time, let's get started Paulette Jabara Farah, 4 tahun tinggal di sebuah bandar di Hutskulakan di Ducolado di Mexico. Dia tinggal bersama-sama dengan mak dia Lizette, ayah dia Moriko dan kakak dia yang berusia 7 tahun So sebenarnya Farah ni bukanlah kanak-kanak normal sebab dia cacat sejak lahir lagi Masa dia lahir dulu, dia terlalu ringan tau, sampaikan doktor ni tak yakin sama ada budak ni boleh bertahan hidup ke ataupun tak. Tapi umur dia masih panjang so dia boleh bertahan hidup tapi itulah dia mengalami masalah perkembangan pula. Kalau budak-budak berumur setahun dah boleh belajar berjalan kan tapi dia nak berdiri pun tak boleh Dia tak boleh berjalan sendiri Kalau tak ada orang yang pegang dia Ataupun pimpin dia Bukan setakat tak boleh berjalan je Tapi dia juga susah nak bercakap Dalam ayat yang sempurna macam kita Walaupun si Farah ni dikategorikan sebagai budak OKU Tapi dia tak dihantar ke sekolah khas Dia dihantar ke sekolah yang biasa Kalau korang nak tahu Keluarga Farah ni sangatlah kaya raya Dan diorang ni tinggal di sebuah apartmen yang mewah dan besar Diorang mempunyai beberapa orang mix Yang akan menguruskan keperluan diorang sekeluarga setiap hari Sampailah satu hari tu pada waktu weekend jadi si ayah ni nak bawa lah anak-anak perempuan dia ni pergi bercuti. Manakala mak dia orang pada masa tu tak ikut sebab dikatakan mak dia ni plan nak jumpa dengan seseorang. Selepas disiasat mak dia orang ni sebenarnya ada skandal dengan lelaki lain tau. So pada hari yang mak dia tak ikut dia orang ni pergi bercuti, mak dia pergi jumpa dengan skandal dia tu lah. Sampailah pada malam Isnin iaitu 21 Mac tahun 2010, dia orang bertiga pun baliklah ke rumah dan masa dia orang sampai dekat rumah ni mak dia orang dah pun ada. So Farah dan kakak dia pun telah dimandikan oleh mak dia dan dia orang pun bersiap-siap nak tidurlah. Esok Lepas tu, mereka yang bernama Erika ni pun masuklah ke dalam bilik si Farah Sebab nak kejutkan dia and then dia nak kemas bilik si Farah ni Sebab itu memang rutin harian dia Tapi bila dia masuk ke dalam bilik Farah Eh! Farah ni tak ada pula atas katil Dia pun pelik lah Dia pun check dalam toilet kokoklah lah Farah ada dalam tu Tak ada Dia panggil nama Farah pun Farah ni tak menyahut So dia pun cepat-cepat lah turun ke bawah ni Dan nak beritahu dekat majikan dia yang Farah ni dah hilang dari bilik Lepas tu Erika dengan seorang lagi mate orang Yang bernama Martha ni pun Cubalah cari Farah ni Di seluruh bilik yang ada dalam rumah diorang Dorang check dalam almari Bawah katil Dorang check berkali-kali Tapi tak jumpa-jumpa Even dorang masuk check juga Dalam bilik parents si Farah Tapi masih tak ada Farah dekat situ So dorang pun inform baliklah dekat majikan dia orang aka parents kepada si Farah ni lah yang dia orang dah puas cari satu rumah tapi Farah ni masih lagi tak dijumpai. diorang pun cakap tuan dan puan kita orang memang tak jumpa Farah, Farah tak ada dalam rumah. Masa mix ni bagi tahu dekat parents si Farah ni, dia orang agak pelik sikitlah sebabnya Perin Farah sangat cool, sangat tenang, langsung tak panik. Dia orang macam tak ada apa-apa yang berlaku, boleh chill, boleh tenang lagi tau. Dan yang lagi pelik tu, dia orang berdua ni tak cari Farah. Yang cari Farah ni hanyalah mix dia je. Bila mak dan ayah Farah tak cari Farah, so dua orang mix ni cari Farah ni satu bangunan apartmen tu tapi masih lagi tak jumpa-jumpa. Masa tu ayah Farah ni pun call lah kakak dia which is dia punya mak cik lah dan beritahu yang anak dia hilang. Dan kakak dia lah yang call polis. Kau orang tak rasa pelik ke? Kenapa bukan mak ayah dia yang call kenapa makcik diorang orang yang call polis sepatutnya dari awal lagi kau cari dan report polis pasal kehilangan anak kau macam ada something fishy kan kes kehilangan Farah ni juga telah mendapat perhatian daripada orang atasan iaitu Datuk Bandar dan Datuk Bandar ni lah yang call peguam negara iaitu Alberto ialah sebab keluarga Farah ni keluarga yang sangat kaya raya somebody kan so tak pelik lah kalau kes kehilangan Farah ni memang mendapat perhatian daripada orang atasan kemudian pasukan forensik pun telah dihantar ke rumah si Farah ni diorang cari Farah ni seluruh segenap Lusuk dalam rumah dia Tapi tak jumpa Dan diorang juga cari Di satu bangunan apartmen tu Masih lagi tak jumpa Diorang langsung tak jumpa dia Tak ada tanda-tanda Rumah ni kena ceroboh masuk Si Farhan ni hilang macam Puff macam tu je Mak dan ayah Farah ni berkata Tak ada kejadian pelik yang terjadi dekat rumah dorang Pada malam si Farah ni menghilang Anjing-anjing dorang tak menyalak Semuanya nampak normal je Sepanjang Farah ni hilang Mak dia lah yang paling banyak ditemu buat So ada rakaman temu ni Dibuat di dalam bilik Farah Dan mak dia duduk dekat bucu katil anak dia Kes dia ni memang mendapat perhatian orang ramai Sebab dorang ni kaya raya Of course lah ramai nak tolong kan Tapi makin lama Orang dah mula rasa macam curiga Takkanlah budak tu hilang macam tu je Kemungkinan budak ni telah diculik oleh seseorang Tapi yang peliknya kenapa parents Farah ni tak terima nota dari penculik ataupun panggilan dari penculik nak minta duit tebusan biasanya kalau ada anak orang kaya ni kena culik penculik tu mestilah nak duit kan takkanlah dia nak culik budak tu saja-saja tapi rupa-rupanya si Farah tadi bukan kena culik ada benda lain yang terjadi pada 31 Mac jasad Farah telah dijumpai terselit di penjuru katil dia di bahagian hujung katil masa tu mate orang ni terbau benda yang busuk so bila orang pergi cek orang terjumpa jasad si Farah ni tersepit dekat celah tu Jasad dia dijumpai dibungkus dengan cadar sendiri Yang membuatkan ramai orang bercakap-cakap Sebab ni masa temu bual pihak media dengan mak dia Mak dia duduk dekat bucu katil yang mana tempat anak dia dijumpai guys Lepas tu jasad Farah ni pula dijumpai 9 hari kemudian selepas dia menghilang Korang tak rasa pelik ke? Macam mana tak ada sesiapa pun yang perasan ataupun terjumpa Si Farah ni tersepit dekat celah tu Kalau cerita pasal mak dia, macam mana mak dia boleh tak perasan? Tapi ada orang yang ramai masuk ke dalam bilik tu Cuba cari Farah Tapi masih lagi tak jumpa Even pihak forensik dengan mates Dia orang pun cakap Yang dia orang dah tengok telah katil Tapi dia orang tetap tak jumpa si Farah ni Mac dia orang tu lagi lah Banyak kali kemas bilik si Farah ni Tapi macam macam mana dia orang boleh tak nampak siap ada yang tidur dekat atas katil Farah ni lagi selepas Farah ni menghilang pun dia tak perasan juga yang Farah tu boleh tersepit celah katil yang bertambah pelik tu jasad manusia ni kalau dalam proses mereput bau dia memang nak memang busuk sangat bau bangkai cicak tersepit celah pintu pun kita dah boleh bau busuk kan apatah lagi jasad manusia ni macam mana tak ada seorang pun yang terhidu bau busuk dari dalam bilik tu selama ni ada satu lagi kejanggalan yang terjadi kepada badan Farah ni sebab dia dipercayai mati dalam 2 ke 3 hari yang lepas bukan dalam tempoh 9 hari. So bila polis tengok keadaan jasad dia macam tu, okey dia ni baru mati je beberapa hari yang lepas bukan dalam tempoh 9 hari. Kalau 9 hari memang akan lagi busuk, memang akan ada cecair yang keluar kan. So polis assume ini adalah kes pembunuhan. Tapi pihak patologi pula kata ini bukan kes pembunuhan. Apa yang terjadi dekat Farah ni adalah kes kemalangan. Dia mati sesak nafas selepas tergelincir jatuh daripada tilam dia and then terbalut dengan punya cadar, hempak dia punya dada apa semua dan dia pun meninggal sebab lemas. Pihak berkuasa ni siap buat lakonan semula pula macam mana si Farah ni boleh tersepit dekat celah katil dia dan dia meninggal apa semua so nampak macam logik lah. Walaupun ada lakonan semula yang ditayangkan oleh pihak berkuasa tapi ramai yang tak percaya sebab macam ya ke dia ni mati sebab tersepit. Mesti ada someone dalam rumah tu yang dah bunuh dia. Tapi nak cari bukti pelaku sebenar memang agak susah lah sebab DNA mesti dah rosak punya sebab ramai gila yang dah keluar masuk dalam rumah tu jadi bukti DNA ni memang akan tercemar dan rosak lah So ada beberapa teori yang tersebar dan orang yakin kemungkinan besar yang bunuh Farah ni adalah mak dia Mungkin dia dah tak tahan jaga Farah sebab yelah Farah ni kan anak istimewa So dia macam stres so dia bunuh Farah Ramai yang cakap yang mak dia ni cepat marah, tak ada empati dan kurang bonding dengan Farah Lagi satu, semasa dalam sesi temubual, mak dia nampak sangat tenang dan tak beremosi langsung Teori yang kedua pula adalah ayah si Farah ni. Maybe Farah ni dah mati semasa dia orang pergi bercuti tau and then dia balik ke rumah dan sembunyikan jasad dia. Tapi teori ni macam tak berapa logik sikit lah sebab takkanlah kakak si Farah ni tak tahu kata adik dia dah meninggal ataupun dah tak ada masa bercuti tu kan. Ada juga yang percaya peguam negara diorang ni sengaja nak tutup kes ni sebabnya Peguam negara tu dengan ayah si Farah ni adalah kawan baik memang kancing lah. Maybe keluarga Farah ni dah bayar sejumlah duit dekat peguam tadi supaya kes ni ditutup dan jangan dibicarakan lagi. So sebab tu lah patologi mengatakan yang punca kematian si Farah ni adalah disebabkan kemalangan je. Teori lain pula mengatakan siasatan polis sejak dari awal lagi memang dah dimanipulasi ada yang dah bersikap tak jujur pelik ya macam mana diorang geledah bilik Farah tu berkali-kali tapi diorang tak jumpa langsung Farah dekat celah tu. Lagi satu pihak penyiasat ni disuruh mencari tanda-tanda pecah rumah dan bila diorang nak cuba cari bukti yang lain Orang disuruh berhenti menyiasat. Hmm, macam pelik kan? Walaupun bermacam-macam teori yang keluar tapi ramai yang percaya yang membunuh Farah ni adalah mak dan ayah dia dan kematian dia bukanlah sebuah kemalangan. Mungkin pada masa tu orang terlalu beremosi, orang bunuh dia dan akhirnya orang telah minta pihak atasan ni untuk cover perbuatan jahat orang. So guys, korang rasa kes ni adalah kemalangan ataupun pembunuhan? Comment dekat bawah okey. Jadi guys sampai di sini saja video Nina pada hari ini dan Nina harap korang sukalah dengan perkongsian tadi kepada korang yang belum lagi subscribe channel Nina tapi dah tengok video Nina dah lama dah sejak dulu lagi dan korang pun suka dengan video-video Nina jangan lupa untuk subscribe tau. So sampai kita berjumpa lagi pada video yang seterusnya. Bye bye. Assalamualaikum.